Bahan-bahan untuk buat bihun goreng: bawang besar, bawang putih, cili besar, buah keras, belacan, cili kering, ikan bilis dan air. Kemudian kita blendkan semuanya. Tumiskan bahan-bahan tadi dalam minyak yang panas. Kita tumiskan sampai pecah minyak. Bahan tumis tadi dah jadi sedikit gelap, kita kacau-kacau-kacau lagi. Kalau nampak macam banyak sangat, kita ketepikan sedikit bahan rempah tadi. Lepas tu kita simpan. Boleh buat nasi goreng. Masukkan sos tiram, kicap manis, sos cili dengan sos tomato. Kita gaulkan sampai pecah minyak semula. Masukkan sedikit air. Kemudian kita tumiskan sampai pecah minyak lagi sekali. Kemudian kita masukkan satu sudu besar tauchu. Kacau sampai rata. Sekarang kita masukkan fish ball dengan fish cake. Kalau rasa nak letak isi ayam, boleh aja. Garam dan gula secukup rasa. Kemudian gaulkan lagi. Sekarang dah boleh masukkan bihun yang telah direndam. Kalau nak gantikan dengan mi kuning ataupun kuitiau pun boleh aja sebab semuanya sedap. Gaulkan bihun sampai sebati dengan bahan-bahan rempah tadi. Kalau rasa bihun tu keras, boleh letakkan sedikit air ke dalam kuali. Last kali masukkan daun kucai. Kalau rasa macam nak letak sayur lain macam kangkung atau kailan ataupun tauge, boleh aja ya. Gorengkan sampai daun kucai tu layu. Dah siap! Bihun goreng ni kalau makan dengan telur mata ataupun kerupuk keping, delicious! Selamat mencuba!